Kepentingan jemputan. Beberapa ratus pelajar Seventh-day Adventist dan rakan-rakan mereka memenuhi gereja di kampus University Awam di negara Afrika Barat Ghana. Dari hadapan, seorang pastor menjemput mereka yang mempunyai kesaksian pribadi tentang bagaimana mereka telah memberikan hati mereka kepada Yesus untuk memberitahu seorang pekerja mission Adventist yang melawat. Selepas kebaktian Sabat. Antara yang kekal di gereja selepas kebaktian itu ialah seorang pelajar berusia 22 tahun bernama Susana. Susana tersenyum malu, berkata dia telah memberikan hatinya kepada Yesus hanya beberapa bulan sebelum itu selepas berkawan dengan pelajar Adventist di university. Apabila dia didesak untuk mendapatkan butiran, dia berkata kisah itu bermula 2 tahun lebih awal di kampung halamannya. Semasa dia berada di rumah untuk bercuti, istri abangnya telah menjemputnya untuk pergi ke gereja Seventh-day Adventist untuk dedikasi bayi. Kakak ipar, yang namanya Comfort, adalah satu-satunya Adventist dalam keluarga itu. Dia mau anak lelakinya yang baru lahir, Rigiteus, didedikasikan kepada Tuhan. Susana tidak pernah beribadah di gereja Adventist. Dia tidak pernah menjejakkan kaki ke gereja Adventist. Dia bersetuju untuk pergi. Pengalaman ibadah itu membuatnya terharu. Dia sangat menyukai musik dan nyanyian. Dia mau datang lagi. Tetapi Comfort tidak menjemputnya lagi, jadi dia tidak pergi. Semasa di university, Susana berkawan baik dengan seorang pelajar Adventist bernama Lydia. Beberapa waktu berlalu, Lydia menjemput Susana untuk menyertai sekumpulan 30 pelajar Adventist untuk perkumpulan doa. Para pelajar menyanyi dan berdoa. Salah seorang daripada mereka memberitakan tentang Yesus. Susana menikmati perkumpulan doa itu, Lydia menjemputnya untuk hadir semula. Susana mula beribadah dengan kerap bersama kumpulan pelajar. Suatu hari, Lydia berkata kepadanya, "Kami akan melakukan penginjilan. Adakah Anda ingin menyertai kami?" Para pelajar Adventist itu merancang untuk menghabiskan sebahagian daripada cuti yang akan datang antara semester dengan pergi dari pintu ke pintu di sebuah bandar kira-kira 20 km dari university. Para pelajar akan menjemput orang ramai untuk menghadiri perkumpulan penginjilan pada waktu malam. Seorang pastor akan berkhutbah di perkumpulan itu. Susana bersetuju untuk membantu. Dia menyertai 25 pelajar lain, semuanya Adventist, pergi dari rumah ke rumah pada waktu pagi dan kemudian menghadiri perkumpulan penginjilan pada waktu malam. Lebih daripada 50 orang datang ke perkumpulan setiap petang. Pada permulaan perkumpulan itu, Lydia bertanya kepada Susana sama ada dia ingin dibaptis. "Ya," jawab Susana. Semasa dia mendengar pengkhotbah bercakap setiap malam, keinginan untuk pembaptisan tumbuh dalam hatinya. Dia sangat berminat untuk mendengar pengkhotbah bercakap tentang hari ke-7, Sabtu, sebagai Sabat Alkitabiah. Dia melihat bahwa pengkhotbah itu mengikuti Alkitab. Dia suka musik dan nyanyian. Dia tahu apa yang dia mau lakukan seterusnya. Tetapi adakah dia akan mendapat jemputan? Pada akhir perkumpulan, Lydia bertanya kepadanya, "Adakah Anda benar-benar mau dibaptiskan?" Susana tahu pasti sekarang. "Ya," katanya. Susana adalah antara 20 orang yang dibaptiskan. Lydia sangat gembira apabila Susana keluar dari air dan memeluknya dengan erat. Selepas perjumpaan, Susana pulang ke kampung halamannya dan memberitahu Comfort tentang pembaptisannya. Comfort sangat gembira. Dia bukan lagi satu-satunya Adventist dalam keluarga. Mengapa Susana memberikan hatinya kepada Yesus? Tidak ada keraguan bahwa Roh Kudus berbicara kepada hatinya. Tetapi proses itu bermula dengan jemputan sederhana ke gereja. "Ketika saya pergi ke gereja Adventist buat kali pertama, saya suka cara mereka beribadah," kata Susana. "Tetapi saya tidak dijemput kembali, jadi saya tidak pergi. Saya menunggu jemputan lain. Kemudian saya dijemput di university, maka saya pergi, dan akhirnya saya menjadi seorang Adventist." Sebahagian daripada persembahan Sabat ke-13 Anda hari ini akan membantu mengembangkan pendidikan Seventh-day Adventist dengan 2 proyek di Divisi Afrika Tengah Barat. Dana itu akan digunakan untuk pembinaan bilik darjah dan asrama baharu di Kolej Latihan Kejururawatan dan Perbidanan di Ghana, tempat Susana belajar. Dan pembukaan sekolah Dwi Bahasa di Cameroon, di mana kanak-kanak akan dapat belajar tentang Yesus dalam bahasa Prancis dan Inggris. Terima kasih atas persembahan murah hati Anda hari ini.